kita juga berkata insyaallah bismillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, pagi ini insyaAllah kita bincangkan sedikit yang biasa kita buat dalam kehidupan kita, yang disebut Nabi kelebihan kita membaca Al-Quran, zikir, doa, juga berselawat kepada Nabi SAW. Ya, bila mana kita sebut tentang Al-Quran Al-Karim ini, kalamullah, satu mukjizat yang kekal sampai hari ini, yang menjadi panduan kepada kita orang beriman ini. Disebut oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan Al-Quran. Dalam surah Isra Allah Taala sebut ayat 88 disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu 'ala an ya'tu bi misli hadzal Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ma'hum li ba'dihim dhahira. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, demi sesungguhnya jika keseluruhan manusia, jika sekalian manusia dan jin berkumpul untuk tujuan mendatangkan sesuatu yang serupa dengan Al-Quran ini, nescaya mereka tidak akan dapat mendatangkannya sama seperti Al-Quran ini, sekalipun sebahagian mereka menjadi pembantu antara yang lain. Maka ini kelebihan Allah Ta'ala nyatakan dalam surah Isra tentang Al-Quran ini. Sekalipun manusia ini berganding bahu tak cukup dengan manusia, diumpamakan Allah, jin berkumpul untuk bertujuan mendatangkan senaskah Al-Quran ini serupa dengan Al-Quran, maka dia tak boleh mendahului Al-Quran, dia tak boleh mendatangkan seperti Al-Quran. Sekalipun sebahagiannya datang bantu juga, tak cukup, datang lagi, maka dia tak boleh mendatangkan yang disebut Al-Quran kalamullah. Ini kelebihan Al-Quran. Bahkan Nabi SAW bersabda, hadis riwayat Imam Bukhari daripada Utsman radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Rasulullah SAW bersabda, sebaik-baik kalian ialah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Ini antara disebut oleh Nabi SAW sebaik-baik daripada kita, orang yang sentiasa dalam hidup dia baca Al-Quran, mempelajari Al-Quran dan juga mengajar kepada orang. Kerana apa? Pernah disebut oleh Nabi SAW tentang Al-Quran ini khusus, satu orang yang sentiasa melazimkan diri dia, bahkan mewajibkan diri dia untuk membaca Al-Quran. Pernah disebut oleh Abu Umamah radhiyallahu anhu, hadis riwayat Imam Muslim, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yauma qiyamah syafi'an li ashabi. Satu hari Abu Umamah radhiyallahu anhu telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran, sesungguhnya dia akan datang pada hari kiamat nanti kepada si pembacanya untuk memberi syafaat. Pada kata tuan-tuan, waktu itu tak ada siapa yang boleh bantu kita kecuali dengan amal-amal soleh kita dan juga Al-Quranul Karim, yang mana kalau dulu kita dekat dunia, tuan-tuan, ayah yang ibu, kita lazimkan baca Al-Quran, satu hari baca, setiap hari kita baca.
tak perlu banyak, cukup sekadar kita baca banyak lagi bagus, alhamdulillah. Maka insya-Allah di hari kiamat nanti dia akan datang kepada kita menjadi peguam bela kita. Ketika siapa yang boleh bantu kita, maka datang Al-Quranul Karim datang kepada kita untuk memberi syafaat, bantu di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dulu dia pernah baca aku ya Allah, maka hari ini aku datang nak bantu dia memberi syafaat kepada si pembaca. Ini kelebihan Al-Quranul Karim. Orang yang melazimkan baca Al-Quran disebut oleh Nabi SAW. Dan besarnya Allah Ta'ala bagi yang Al-Quran kepada umat Nabi SAW. Pernah juga disebut oleh Nabi SAW daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, hadis riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la hasada illa bisnatain rajulun adahu Allahu al-Qur'an wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar wa rajulun adahu Allahu mal wa huwa yanfiqhu ana al-layli wa ana an-nahar. Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, tidak ada kedekian melainkan pada dua perkara, iaitu terhadap satu orang yang diberikan Al-Quran oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu dia membaca Al-Quran itu, dia mengamalkan Al-Quran tadi pada waktu malam dan siang. Dan kedekian terhadap satu orang yang dikurniakan hartanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu dia membelanjakan hartanya di jalan Allah pada waktu malam dan juga siang. Ini disebut oleh Nabi SAW. Kita kena iri hati satu orang yang diberikan Al-Quran, maka dia belajar membaca Al-Quran, dia mengamalkan Al-Quran yang terkandung dalam Al-Quran siang dan malam. Dan begitu juga satu orang yang diberikan harta, dikurniakan Allah kepadanya harta, lalu dia belanjakan harta dia ke jalan Allah dan agama ini, diinfakkan harta dia siang dan juga malam. Ini disebut oleh Nabi SAW. Ya tuan, ayat ini kita perlu iri hati. Satu orang yang berikan Al-Quran dibaca, sepatutnya itulah kehidupan kita. Satu orang yang sungguh-sungguh nak baca Al-Quran disebut oleh Nabi SAW. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'ul Quran wa huwa mahirun ma'as safaratil kiramil barar, walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'u fihi wa huwa alaihi syaqul lahu ajran. Pernah nyatakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang baca Al-Quran dalam keadaan dia mahir. Sebagian satu orang dia boleh baca Al-Quran dengan kemahiran yang dia ada, kemahiran membaca Al-Quran, maka kelak dia akan bersama para malaikat yang mulia ini. Disebut oleh Nabi yang sentiasa buat ketaatan kepada Allah, sama label dia akan bersama dengan para malaikat yang mulia yang sentiasa memberi ketaatan kepada Allah. Manakala walladhi yaqra'ul Quran wa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaqqun, kalau orang yang baca Al-Quran dalam keadaan dia mengulang-ulang. Sebagian daripada kita tuan-tuan, kita baca Quran kadang satu bab ayat yang susah kita ulang-ulang, susahnya baca Quran. Sebagian kan ulang-ulang dalam keadaan ayat yang jarang kita jumpa, jarang kita baca. Sebagian orang nak berjinak-jinak nak baca Quran, susahnya hati dia berkata-kata. Namun Nabi SAW bersabda, wa yatata' fihi wa huwa 'ala syakun. Bacaan kerana tidak mahir dalam baca Quran ini,
serta dia kata sukarnya dah baca. Namun Nabi sebut maka lahu ajrani, maka akan diberikan padanya dua pahala. Satu, dia nak baca, dia semangat nak baca, semangat nak belajar, walaupun dalam keadaan dia bersusahnya, tapi dia usaha nak baca. Maka Allah Ta'ala bagi dua ganjaran. Dengan semangat dia nak baca, dia ulangkan lagi, dengan kepayahan yang dibaca, Allah Ta'ala bagi. Itulah disebut oleh Nabi SAW. Bahkan Allah Ta'ala sebut innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Surah Az-Zumar ayat 10. Sesungguhnya orang-orang yang sabar sahaja akan dicukupkan pahala mereka ni, pahala mereka tak cukupkan tanpa batas. Sebab sabar mereka, ya, sabar nak baca Quran, sabar dalam keadaan berpayah ni, tuan-tuan ibu ayat. Satu orang nak baca Quran je, tak ya kita pun kadang nak baca Quran dengan susah ayat-ayat ni tadi, ulang balik, susah ni. Tapi percayalah, di sebalik kepayahan yang kita buat, Allah Ta'ala bagi ganjaran berbanding satu orang yang mahir baca Quran. Orang yang semangat usaha nak baca Quran ni, dua ganjaran yang Allah bagi pada dia. Tak cukup dengan itu, dengan sebab sabarnya mereka ini, orang-orang yang sabar ni akan dicukupkan pahala mereka tanpa batas, unlimited. Allah Ta'ala bagi pada orang ini yang dalam diri dia sabar untuk buat keataatan kepada Allah, nak buat ibadah kepada Allah. Dia yakin inilah yang akan jadikan pembenting, menjadi pembawa bela, menjadi syafaat di akhirat kelak. Ini tuan-tuan satu bab, satu yang Allah Ta'ala bagi kepada orang mukmin ini, pernah disebut oleh Nabi SAW. Disebut oleh Nabi SAW daripada Syuhaib radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min. Nabi bersabda, aku kagum sekagum-kagumnya terhadap urusan orang mukmin. Orang yang beriman ini Nabi declare, ajaban li amril mu'min, aku kagum kepada orang mukmin ini. Kita lah tuan-tuan yang beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat. Disebut oleh Nabi, inna amrahu kullahu khairun. Nabi kagum, sesungguhnya semua urusan orang mukmin ini adalah baik. Inna amrahu kullahu khairun, sesungguhnya urusan orang yang beriman ini baik keseluruhannya. Walaysa zaka li ahad illa lil mu'min. Dalam hal seperti ini tak terjadi pada satu orang melainkan dia orang yang beriman, orang mukmin. Nabi declare, in asabahu sarra'un syaqaq fakana khairan lahu. Jika dia mendapat kesenangan lalu dia bersyukur kepada Allah, maka itu lebih baik padanya. Satu orang dia dapat satu kenikmatan, kesenangan, dia syukur kepada Allah, maka itu baik kepada dia. Dan disebut oleh Nabi, wa in asabahu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Disebut oleh Nabi, jika mana dia mendapat kesusahan lalu dia sabar. Ini bab kita sabar tadi tu, baca Quran, susahnya nak baca Quran. Sebut satu kadang-kadang ada orang dia putus asa. Tuan, janganlah kita putus asa. Satu huruf kita baca Quran, Allah Ta'ala 10 ganjaran. Satu huruf, bukan satu ayat, satu huruf. Kalau kita banyak baca Quran, ratusan huruf, bahkan ribuan huruf kita baca, Allah Ta'ala bagi satu huruf ganjaran. Fakana khairan lahu, dan itu lebih baik padanya. Kerana apa? Unlimited Allah Ta'ala bagi satu orang yang sabar dalam buat ketaatan kepada Allah. Ini so, itu Nabi sebut, Nabi rasa kagum kepada orang yang beriman ini. Tatkala mereka buat ketaatan kepada Allah, dia sabar, maka itu lebih baik padanya ganjaran. Satu orang Nabi sebut, aku ajib tentang orang mukmin ini, dia dapat satu kesenangan, kenikmatan, dia syukur kepada Allah.
Dan tidak akan terjadi hal ini hanya kepada orang yang beriman. Fitrahnya begitu, orang yang beriman sabar dalam baca Quran ini. Wa yatata'u fihi, orang yang merangkak-rangkak baca, yang kurang mahir baca Quran, dia namanya usaha nak baca ni. Ada orang dia give up, betul rasa bila mana susah tu, tak payahlah baca. Tapi dia semangat nak baca, walaupun dalam keadaan sukar ni, Allah nak bagi 2 ganjaran. Di orang yang beriman ini, ibu ayah. Sebab itu kita lazimkanlah. Jadi lazimkan tuan-tuan ibu saya yang cakap, setiap hari lazimkan baca Quran. Kalau tak boleh baca satu muka, okeylah sikit, paling tidak membaca lah. Percayalah yang disebut oleh Nabi, dia akan menjadi syafaat kepada kita di hari kiamat. Orang yang baca Quran, jadikan Quran sebagai peneman kita, insya-Allah bahagia kita. Bahkan disebut oleh Nabi SAW juga, disebut Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihi musakinah. Nabi SAW bersabda, dan tak ada suatu kaum yang berkumpul dalam satu rumah Allah, dalam masjid ini. Satu orang ni duduk dalam masjid, dia baca Quran dan mempelajari Al-Quran ini, mentadabbur ayat-ayat Quran sesama mereka, illa nazalat alaihi musakinah. Pertama, Allah Ta'ala akan bagi kepada dia ketenangan yang Allah Ta'ala turunkan kepada diri orang. Wa ghashiyatuhumur rahmah, dan Allah Ta'ala bagi rahmat kepada mereka. Allah Ta'ala bagi rahmat, ketenangan, sakinah, rahmat. Wa hafathumul malaikat, dan para malaikat ini akan menaungi mereka sepanjang mana mereka baca Al-Quran. Tak cukup dengan ketenangan Allah Ta'ala bagi dalam hati mereka, rahmat Allah Ta'ala bagi kepada mereka, dan Allah Ta'ala perintahkan para malaikat menaungi mereka ini. Dan wa dzakarahumullahu fi man 'indahu, dan Allah Ta'ala menyebut nama mereka di hadapan para malaikat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ajib tuan-tuan ya. Satu orang yang berkumpul di rumah Allah, dia baca Quran, tadabbur, sakinah Allah Ta'ala bagi pada mereka, ketenangan. Satu orang baca Quran ni tuan-tuan ya, sakinah, ketenangan dalam diri dia susah nak dapat, melainkan Allah Ta'ala bagi sakinah pada dia, ketenangan, rahmat Allah Ta'ala bagi kepada dia. Para malaikat menaungi mereka, dan namanya disebut oleh Allah di hadapan para malaikat. Ini satu orang yang istiqamah membaca Al-Quran Karim. Sebab itu saya kadang-kadang kita sesekali tuan-tuan ya, sesekali kita baca Quran, bukan sekadar baca Quran saja, bahkan kalau ada kemampuan, bahkan cuba kita baca dengan terjemahan. Kita kadang tak faham tentang bahasa Arab. Sesekali baca Quran dengan terjemahan, tak apa, ambil masa yang lama pun tak apa. Supaya apa ibu ayah, supaya kita baca satu ayat, kita mentadabbur, kita akan rasa satu orang yang beriman ini bila mana dibacakan ayat Quran, bergetar hati mereka ini, bergetar, bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mentadabbur, contoh baca surah Zalzalah tu lain contoh ya. Surah Zalzalah tu cerita apa? Cerita tentang kiamat. Kalau kita baca tanpa terjemahan, yang kita faham bahasa Arab, okeylah. Yang kita ni tak berapa faham bahasa Arab, cuba baca terjemahan tu tentang surah Zalzalah, di mana Allah Ta'ala melipat-lipat gunung ganang tu, kita akan rasa Allahu Akbar tuan-tuan. Hari kiamat. Ini contoh. Bumi digempurkan, kita baca mentadabbur ayat itu cukup menginsafkan kita ni. Sesekali baca dengan terjemahan, bukan sekadar baca dengan Quran. Ini satu bagus baca Quran dengan bunyi itu, tapi kita baca dengan terjemahan, maksud dia firman Allah SWT itu, insya-Allah
Allah letakkan dalam hati kita, inilah yang akan diceritakan Allah Subhanahu wa ta'ala tentang hari-hari kiamat. Contoh ni kita Nabi sebut nak tahu tentang kiamat di depan mata, walaupun kita hanya mendengar tentang tahu kiamat ini daripada Nabi SAW, tapi Nabi sebut nak tahu tentang kiamat digambarkan depan mata, baca surah At-Takwir. Baca surah At-Takwir, Insyiqaq, baca. Dan saya kamu akan lihat kiamat di depan mata kamu. Dengan tadabbur dan punya terjemahan dia, kita rasa seolah-olah inilah kiamat digambarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping dapat sakinah, ketenangan, para malaikat memayungi kita, tuan-tuan. Ini untungnya orang yang beriman. Tentang Al-Quran Karim, kalamullah. Satu orang yang rasa sedih baca Quran, hilang sedih. Satu orang yang stres baca Quran, hilang stres. Satu orang yang banyak masalah baca Quran, hilang masalah. Ini Quran ni memberi ketenangan satu orang. Atau orang kadang-kadang gaduh suami isteri, dia buka Quran, selak-selak Quran, hilang kemarahan dia. Ajib Quran ini. Ajib Quran ini. Dua yang ini dah azam lah. Azam untuk baca Quran. Kerana apa? Walaupun secara umumnya Quran ini memang terbaik, namun Allah Ta'ala nak bagi ganjaran juga kepada kita. Di setiap surah-surah tadi ada kelebihannya. Kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada surah-surah itu. Sebahagian yang Allah Ta'ala bagi secara khusus tentang kelebihan surah-surah itu. Kelebihan sebagai surah daripada ayat-ayat Al-Quranul Karim. Satu hari Nabi SAW berkata kepada para sahabat, disebut oleh Abu Sa'id Al-Rafi' bin Al-Mu'alla, dia kata apa? Nabi SAW bersabda, qabla an tahruju minal masjid. Dari Nabi SAW dengan para sahabat ini keluar dari masjid, fa'azza biyadi falamma aradna an nakhruja qultu ya Rasulullah. Sebelum Nabi SAW bersabda, maukah aku ajarkan kepada kamu sebesar-besar surah dalam Al-Quran Al-Karim? Dalam Al-Quran sebelum kamu keluar ke masjid, kamu amalkan ini, baca surah ini. Lalu Nabi SAW memegang tangan saya, Abu Rafi' radhiyallahu anhu. Kemudian Nabi bersama dengan para sahabat keluar dari masjid. Maka saya berkata, wahai Rasulullah, katakanlah kepada kami tentang apakah surah itu dalam Quran, wahai Rasulullah. Maka Nabi SAW bersabda, qala alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal Quranul azim alladhi utituhu. Nabi bersabda, ia adalah alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatihah. Ia merupakan 7 ayat yang dibaca secara berulang-ulang, dan Al-Quran yang agung yang diberikan kepada saya, umul kitab, ibu segala surah dalam Quran Al-Karim. Muka surah yang disebut Nabi, ia sab'ul masani, yang dibaca 7 ayat berulang-ulang. Imam sebut apakah yang dikatakan hiyal sab'ul masani, yang diulang-ulang tadi. Maka para ulama beri pencerahan kepada kita yang dibaca setiap solat, diulang-ulang. Kalau 4 rakaat 4 kali dibaca 7 ayat itu. 7 ayat yang diulang-ulang, baca. Ini diulang, disebut oleh Nabi SAW. Ada kata suratul Fatihah. Sebab itu apa-apa segala majlis-majlis apa saja yang ada kebaikan, tuan-tuan dia ibu ayah, maka sunnahnya dimulakan dengan bacaan umul kitab. Nak apa buat dia? Nak mesyuarat ke, nak buat majlis tunang ke, nak majlis apa saja, atau nak baca doa lah, lagi dituntut. Mulakan dengan umul kitab, baca suratul Fatihah. Ini yang Allah Ta'ala bagi kepada Nabi SAW, kelebihan suratul Fatihah.
nak jadi syifa pun boleh, nak jadi ubat kepada apa saja. Kadang-kadang ada anak cucu kita menangis tu, baca surah Fatihah, yakin kepada Allah, Allah Ta'ala bagi kesembuhan, minta insya-Allah dengan asbab keberkatan daripada surah Al-Fatihah, umul kitab. Sebesar-besar surah dalam Al-Quran Nabi sebut, lu'allimannaka 'azzama min surat fil Quran. Sebesar-besar surah dalam Quran suratul Fatihah. Ini kelebihan. Ada orang istiqamah baca Quran surah Fatihah. Ada juga Nabi SAW nyatakan tentang kelebihan-kelebihan surah Al-Quran ini. Antaranya surah Al-Ikhlas daripada Abu Sa'id Al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi qiraati qul huwallahu ahad walladzi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thulathal Qur'an wa rawa nahwahu Muslimun an Abi Hurairah. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda pada bacaan qul huwallahu ahad surah Al-Ikhlas, demi Tuhan yang diri saya berada di tangannya, sesungguhnya surah ini menyampai sepertiga Al-Quran. Satu orang baca surah Al-Ikhlas ini, surah Al-Ikhlas ini, maka seperti mana ganjaran yang baca sepertiga Al-Quran. Dari kelebihan Al-Quran, kelebihan surah Al-Ikhlas ini, qul huwallahu ahad. Ini secara khusus Nabi ajar kepada kita tentang kelebihan-kelebihan surah. Dan ada juga Nabi sebut hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim daripada Abu Mas'ud radhiyallahu anhu, Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a bil ataini min akhir suratil Baqarah fi lailatin kafatahu. Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, sesiapa yang membaca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah pada satu malam, maka sudah cukup baginya. Para ulama katakan dua ayat ini melindungi daripada perkara yang tidak disukai. Allah Ta'ala pelihara kita sepanjang malam. Apa saja yang tidak sukai, Allah Ta'ala pelihara kita. Dan sebagian para ulama kata dua ayat ini juga disebut memadai baginya mengganti ibadah pada waktu malam, qiyamul lail. Kalau tak baca, kalau tak sempat ibadah pada waktu malam itu, dengan membaca dua ayat surah Al-Baqarah ini memadai untuk cover ibadah pada waktu malam. Ini apa ayat dia? Surah Al-Baqarah. Dua ayat yang akhir bermula daripada amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun. Dua ayat surah Al-Baqarah ini di ayat akhir sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Baca, Allah Ta'ala pelihara kita daripada apa yang kita tidak sukai. Sudah cukup baginya. Satu orang dia amat istiqamah secara khusus. Bahkan ini juga disebut oleh para ulama sebagai ru'yah juga, ayat-ayat ru'yah juga sebagian para ulama. Kafatah, cukup baginya. Kalau tak cukup, nak buat qiyamul lail tak sempat, cukup sebelum tidur. Selain surah Al-Mulk kita baca, selain surah Al-Waqi'ah kita baca, boleh diselitkan bacaan Amana Rasul. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita. Ini kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Bahkan surah Al-Baqarah ni secara khusus Nabi sebut. Surah Al-Baqarah ni disebut oleh Nabi SAW daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna syaitana yaghfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Nabi sebut, Nabi bersabda, janganlah kalian menjadikan rumah-rumah kalian seperti tanah perkuburan. Senyap je. Sesungguhnya syaitan akan menjauhkan diri dari rumah yang dibacakan suratul Baqarah. Agak-agak rumah kalau ada something, tuan-tuan ni baca surah Baqarah, ini syaitan akan lari di rumah kita. Yang mana rumah dibaca surah Al-Baqarah sebagai pelindung rumah tadi. Nak pindah rumah, nak masuk rumah baru, bacakan surah Al-Baqarah.
Ini sebagai pendidik. Nabi sebut, ini hadis Nabi SAW. Baca, tak susah nak baca. Panjang sangatlah Ustaz, buka lah radio, buka lah MP3, biarlah dibaca. Itu dah malas sangat. Kalau ada kemampuan baca. Ini kalau dah malas, buka lah MP3 itu. Tapi nak katakan rumah-rumah yang dibaca surah Al-Baqarah terpelihara daripada gangguan-gangguan syaitan. Yakinlah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadikan rumah seperti tanah perkuburan. Hiasi dengan kalimah-kalimah yang baik. Al-Quran, apa saja yang mengundang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Inilah di antara sebahagian disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan-kelebihan Al-Quranul Karim. Yang kadang-kadang sebagai orang di luar sana, Quran diletak di rumah sampai berabuk. Nak selak pun tak sempat, nak pegang pun tak sempat. Paling tidak buka selak lah, malas baca, buka tengok Al-Quran pun dapat pahala. Apatah lagi baca lagi diberi pahala, ketenangan dia akan bagi. Sebab itu tuan-tuan, lazimkanlah kita baca Quran ni. Tak cukup, tak banyak, sikit kita baca. Sebelum kita pergi kerja pagi-pagi, sebelum buat apa perkara, buka Quran, baca sikit. Baca 3-4 ayat. Itu paling malas. Kalau kemampuan, bacalah banyak sikit. Allah Ta'ala tak lihat banyak kamu amal yang kamu buat, tapi bagaimana sikap kamu istiqomah tentang perkara itu. Nak buka, nak maintain Al-Quran, baca pada hari-hari susah. Perlu ada istiqomah, perlu ada mujahadah. Sebab istiqomah sangat beratlah dibuat betul. Nak maintain, nak baca surah ayat, nak baca Quran hari-hari, perlu mujahadah. Ya. Sebagai ulama, kalau kita ni tak nak baca Quran, kalau kita bukan kita tak boleh baca Quran, sebagai ulama selit pandai kata, bukan sebab kita ni tak pandai baca Quran, kita pandai. Sebagai orang kat luar sana, bukan dia tak nak baca Quran, dia pandai. Tetapi ulama sebut kenapa kita berat sangat nak baca Quran. Dia katakan apa? Dia katakan Allah Ta'ala tak nak berbicara dengan kita. Tanda Allah Ta'ala tak nak berbicara dengan kita, para ulama sebut kita tak nak baca Quran. Bukan kita tak tahu, bukan kita tak tahu tentang Quran, kita tahu, tapi malasnya nak baca. Antara je sebab ulama sebut, satu, Allah Ta'ala tak nak bicara dengan kita. Yang kedua, mungkin disebut para ulama atas dosa-dosa yang kita buat, menghalang untuk betul baca Quran. Susahnya tak baca Quran malam. Kita tahu baca Quran ni, tapi malasnya tinggi sangat. Nak buka Quran, nak pegang, nak selak ni, itu nak. Antara Allah Ta'ala tak nak bicara, tak nak dengar bacaan kita. Antara tanda kita banyaknya dosa. Allah minta Allah Ta'ala, ya Allah, berilah kekuatan bagi aku untuk baca kalam-kalam Kau, ya Allah, supaya nanti jadi syafaat di akhirat pula. Ni sebab sebagai ulama kata, ibadah ni memang kena paksa. Ibadah memang kena paksa. Mudah-mudahan dengan sebab paksaan tadi, Allah Ta'ala bagi sakinah, ketenangan, kekuatan kita nak beribadah. Ini ialah dibuat yang saya bercakap, sama-sama kita azamlah. Ya, kalau yang dah baca, alhamdulillah, cuma tambah sikit, tambah lagi. Ada orang dia istiqamah 3-4 bulan dia khatam sekali, 3-4 bulan khatam sekali. Alhamdulillah. Setahun sekali alhamdulillah khatam, tak apa. Ramadan dia khatam, tak apa, alhamdulillah. Ada juga semangat nak khatam. 5 tahun sekali khatam, tak apa. Yang paling tidak pun baca Quran. Jadi mudah-mudahanlah dibuat ya, Allah Ta'ala bagi kekuatan kepada kita untuk baca, menyebut kalam Allah. Mudah-mudahan sebut satu huruf yang dapat Allah SWT akan diberi ganjaran, insyaAllah. Jadi sekarang itu saja untuk pagi ini, dan Allah Ta'ala bagi memandu kepada kita. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma asbahna ala fitrati islam wa kalimati ihlas wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim alaihi salam wa muslima wa man kana minal musyrikin. Allah Ta'ala innamataka wa nashur alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-baraka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar.
Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qul hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.